Hub logistik Kota Perdana di kawasan Zon Ekonomi Sempadan Khas SBEZ Bukit Kayu Hitam siap dalam tempoh 2 tahun lagi sekaligus merancangkan sektor perindustrian berhampiran sempadan. Menurut Menteri Besar Kedah Dato' Sri Mukristun Dr. Mahathir, pembangunan hub itu kini dalam proses permohonan kebenaran merancang. Pemaju Northern Gateway Sdn Bhd dalam peringkat akhir mengelapasi syarikat sebagai rakan niaga strategiknya bagi melaksanakan pembangunan tersebut. Komponen paling awal yang akan disiapkan ialah depot lori. Selain itu, Datuk Seri Mukris berkata kerajaan negeri telah menandatangani memorandum persefahaman MOU dengan pemaju dari China Capital Global. Ia bagi membangunkan tanah keupayaan ke Perbadanan Kemajuan Negeri Kedah PKNK di Kedah Science and Technology Park Bukit Kayu Hitam.